Wangi. Wah, hey. Dung tangga di dung tuh di tak jok jok. Amin. Pokono, pokono, pokono. Ya, pokono ya. Maju perana, balen pisanan ya. Ya. Ayo. Dung tenanan, tangannya mendur. Ayo. Palang krek. Palang krek. Ayo. Dong tang tung ding tung tak tung. Dong tang tung ding tung tang. Tang tung ding tung. Lah lah lah. Tung ding tak. Api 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 wis.